lah ibu. Kenapa kita orang tak boleh ikut ibu dengan ayah? Kita orang tak nak tinggal rumah Tok Wan. Kita orang bukannya tak suka Tok Wan. Tapi Tok Wan ni, macam mana nak cakap? Dia ni pelik. Lain, aku tengok nenek orang lain relax je. Tapi Tok Wan over, drama, so benda pun dah lebih-lebih. Kenapa Tok Wan suka minum air yang pelik-pelik? Ni resepi yang Tok Wan Google hari tu kan? Ni air yang untuk kuruskan badan ke? Apa yang peliknya? Ni lah, orang yang tak mau jaga kesihatan dia. Itu yang aku pelik. Tak baca surat khabar ke? Ha? Kemarin, Tok Wan baca news last time. Baru umur 35 tahun dah meninggal disebabkan penyakit obesiti. Obesiti itu macam Monster City ke Tok Wan? Obesiti ni... Mesti korang tak percaya kan? Kalau aku cakap umur Tok Wan ni dah nak masuk 70 tahun. Tapi gigi dia masih cukup 32 batang. Dengan tulang tak kerat dia, dia masih lagi gigih nak buat kerja rumah dan jaga kami tiga beradik. Cuma kadang-kadang lebih gigih dah pula. Ha, kita kena minum air ni. Minum ya. Minum. Tak nak kena penyakit kan? Kalau kita tak minum air ni, kita tak dapat obesiti ke? Kenapa dah teko tu ada banyak sangat rumput? Kalau kita tak minum air ni, tak boleh ke? Ish, banyak songe. Sekarang minum. Yelah. Itulah Tok Wan kita orang. Nama dia Rafi Abidin Selamat. Status janda anak seorang. Cucu sekarang bertiga lah. Dia ni dah besar pun pakai pinggan budak kecil. Tak malu ke? Biarlah abang tu. Kenapa? Dah besar pun nak kencang atas katil. Badan ke abang? Kawan. Tunggu kawan. Sekarang baca doa. Nak baca. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barikana fi marzakana wa qina azabana. Amin. Apa maknanya? Ya Allah, berkat tidak rezeki yang kau berikan pada kami dan jauhlah kami dari azab api neraka. Amin. Dia ni pun pelik juga. Macam Tok Wan. Agaknya darah Tok Wan kuat mengalir dalam badan dia kot. Apa je Tok Wan suruh buat, dia buat. Senang cerita, dia yang paling dengar kata dalam keluarga ni. Sedia ni pula, umur dah nak masuk 7 tahun. Tapi perangai macam budak-budak. Besok hari apa? Jumaat. Berapa hari bulan? 26 hari bulan. Bukan. Besok 1 Ramadan. Apa makna dia? Puasa. Dia nak puasa. Ibu kata dia boleh puasa macam kakak dan abang. Kalau dia nak puasa, dia kena bangun pukul 5 pagi. 14 jam. Boleh? Kalau macam tu, esok Dian boleh puasa, ya? Sekarang makan, cepat, nanti lambat. Abang ada RM21. Okey. Mia pula ada RM18. Adik ada berapa?
Berapa apa? Ni, duit. Kan aku dah kata, kalau nak puasa, bagi duit ke akak. Baru boleh beli makanan. Oh, mesti pun puasa. Ada. Ha? Kenapa dia buat tabung? Untuk Kak Nia lah. Patutlah biar adik tadi berat semacam je. Ni ada berapa ni? Tak tahu. Tak kira. Okey, adik. Tapi adik jangan beritahu Tok Wan tau pasal misi pun puasa ni. Dia yang tahulah. Kalau Tok Wan tahu kita pun puasa, mesti dia jealous kan? Jealous apa? Lagi marah adulah. Kita kena jalan ke misi kita dengan berhati-hati. Jom. Dear Ashley, I'm so happy you receive your today's time. Salwah, anak dara tak elok, bertenggek macam tu. Ini Salwah, nama penuh dia, aku tak ingat. Tapi tak silap aku, Salwah ni sebaya dengan Elfrida Alai. Alah, ketak-ketuk, kat dapur tu lebih elok. Kenyang, Tok Wan. Macam mana nak laku anak dara? Hewah. Wan, sedapnya mulut kau cakap anak aku ni tak laku. Walaupun dia ni tak jadi menantu kau, tapi bila kerabat diraja, Tan Sri, Datuk nengok dia, ya Allah, berdesu. Pandang dia, kau tahu? Kau tahu tak? Biasalah, Oda. Dah tak ada jodoh, nak buat macam mana? Ha, ni Mak Salwah. Cik Odah. Nama betul dia Saudah kot. Dia ni pantang orang lebih sikit daripada dia. Pantang anak dia jatuh nombor dua. Kalau orang Singapura bilang, kiasu. Macam tu lah kot. Salwah, kalau nak pakai wifi Tok Wan, kamu masuk je lah. Minta izin je dengan Tok Wan. Tak apalah Tok Wan, tadi sebenarnya bukan apa. Saya ni email banyak sangat yang masuk. Semuanya urgent, important matter. Itu yang saya duduk sini nak reply kejap. Bukan apa tu je. Tapi sekarang semua dah settle. Tak apalah Tok Wan, bye. Saya masuk dulu. Cuma. Yelah. Alah, kurang pun tak boleh. Aduh, benaknya lah. Dah lah panas kat luar tu. Lah. Ni baru hari ni. Besok dah puasa ke macam mana lah agaknya, ya? Itulah. Kalau tak puasa kan best. Lah. Kalau tak puasa kan best. Dian, pagi tadi kamu beria seakan nak puasa kan? Sekarang ni dah tak nak. Dania, kenapa kamu hasut adik kamu? Mana adik kita cakap apa-apa Tok Wan? Tapi tu, kat luar tadi memang panas pun. Cuba Tok sendiri pergi sekolah. Barulah Tok rasa betul panas ni kat luar tu, tahu tak? Amboi. Pandainya bercakap, panas. Dah, jangan nak mengada. Esok semua kena puasa. Faham?
pula suruh pergi sekolah. Eh? Stok dah beli. Stok. Yes, mesti on. Kita akan undi minum sahur dan buka puasa dari hari ini sampailah raya. Kamu pilihlah kamu nak makan apa. Tulis. Dah. Sudah. Puasa ni, puasa ni. Kejap. Wan atau Bocah? Siapa yang kena? Ini Dian punya ni. Yeay! Lah, makan apalah sahur esok ni eh? Tapi... Patut... Tak tahu apa yang dia tulis ni. Tak faham lah. Takkan Tok Wan tak tahu. French toast lah. Ha? French toast? Aduh. Alah Tok. Mana kenyang makan roti telur aje. Manalah kenyang macam ni. Dalam banyak-banyak makanan dekat dunia ni, kenapa Dian pilih itu je? Aduh, manalah nak kenyang daripada subuh sampai maghrib? Aduhai. Biarlah. Dian teringin nak makan roti telur. Sudah. Kamu jangan risau. Tok Wan akan buat French toast ala Tok Wan. Special kenyang sampai maghrib. Boleh? Kakak nak coklat ni? Alah, nak esok lah. Sebab nanti Tok Wan nampak macam mana. Letak. Cepat. Dania? Dian? Dah tidur ke belum? Dania? Kamu dah niat puasa ke belum? Tok Wan dengar kamu sosek-sosek tadi. Kamu belum tidur lagi kan? Bangun! Apa Tok Wan ni? Dania baru je nak tidur. Kamu dah niat puasa ke? Dah. Tok Wan tak percaya. Cuba niat. Usali apa benda? Kamu ni niat nak solat ke nak puasa? Dah, ikut ni. Tok Wan saja baca. Nawaitu. Saumagadin. An adai. Tapi kan Tok Wan, Ustazah kata, siapa yang tak tahu bahasa Arab, boleh je cakap bahasa Melayu. Kan Tok Wan dah ajar bahasa Arab ni daripada tahun lepas lagi. Itu tahun lepas. Ish, kamu ni banyak songel lah. Dah, ikut je. Dian, ikut sekali ya. Nawaitu. Saumagadin. An adai. Fardi syahri. Ramadana. Hazihi sanati. Lillahi ta'ala. Apa makna dia? Sahaja aku puasa esok hari bulan Ramadan kerana Allah Ta'ala. Pandai. Dah, tidur. Sian, tidur. Tidurlah.
tu bising sebelah nanti. Hei, orang sebelah pun tahu bangun untuk sahur. Orang tua ni mula dah memegak. Kau cuma bangun sahur tak boleh sebelah-belahan ke? Mana kena ni? Kau nak ajar ada yang tak bersahur kan? Sahur ikan masin je, Mak. Banyak nau pula cakapnya. Dah malas nak bangun masak. Komplain lagi ada. Nah, main makan. Main makan. Tu sini. Loh. Nasib Bella tahu ni tak ada orang tidur dekat homestay Tok Wan tu. Betul. Mak ni kan. Heran sangatlah Tok Wan tu. Megah sangat dia ada rumah tumpangan tu. Dia buatlah meniaga lain. Makan ikan masin ke, kretik ke kan? Macam tu lepas tu. Setiap malam mekak, bising, tak boleh tidur lah. Itulah Mak harap-harapkan bisnes rumah tumpangan dia ni hancur, musnah. Konon adalah orang putih konon nak sewa situ rumah tumpangan dia konon kan? Tak boleh macam tu. Makan. Mak, dah niat puasa? Dah niat lah. Mak niat sebulan. Kalau macam tu, Mak niat balik lah. Kali mumpat. Mumpat? Mumpat ke? Bukan bercakap. Niat. Buat macam mana niatnya? Allah sama hodin an ada iyut lila minta ada. Amin. Anyway, I'm about to find Tok Wan's house, and here we go. Oh my god, just look at this place! So awesome! Apa cerita kau punya boyfriend tu? Tok, sihat Tok. Sampai lalu Tok eh. Cepatlah, kita dah lambat ni. Tak, hari ni hari kami dah Jumaat. Kalau hari kami dah Jumaat, takkan awal sangat keluarnya. Ish, apa yang awal pula tu? Pocong? Kak, kau ni. Janganlah sebut. Kak, orang lah, Kak. Orang punya. Kau tengok betis dia, lawa ni. Apa dia pakai? Aku ingatkan kat kampung ni kita je yang lawa. Rupanya ada orang lagi yang lawa. Kan? Hi, excuse me. Do you know where's Tok Wan house? Habis cakap pula. Jom balik kita punya pandai je kat orang putih pun. Mak, terima kasih, Mak. Are you so?
cantiknya bidadari. Mak! Orang nak jumpa jodoh, Mak! Penatlah. Dah lah panas. Aduh. Dania, jomlah kita buka beg ajaib. Abang, lain tak clear. Tok Wan kata tadi nak keluar tapi dia tak pergi pun kedai. Fuyo! Mak! Mak! Apa? Tu, tu tengok tu. Siapa tu? Mesti ada orang baru nak sewa rumah Tok Wan tu. Nak sewa homestay Tok Wan. Dia kena siasat ni. Alah, kita baru nak tenang-tenangkan fikiran. Tak ada orang kat rumah tu. Tak apa, Mak. Salwa ada. Biar Salwa yang siasat. Okey? Ya ke? Macam ni ke puasa? Aduhai. Kawan kata dia tunggu orang. Ha? Huh? Tunggu siapa? Hello there. Is Rafael Silamat in? You? Who? You who? Oh, I'm sorry. I'm Ashley. Is Rafael Silamat in? Rafael Silamat? Siapa tu? Oh, tak baik. Tok Wan! Ada orang putih datang! Apa dia orang putih? Ya, cepatlah! Ayah, orang putih. Orang putih? Ha! Oh, yes! You must be Ashley. Yes, I'm Ashley. Are you Rafael Silamat? Yes. Rabia Selamat. It's my name. Please, come in. Alright, but I have to take my luggage first. Lift your bags. My Chuchu can take. Come in. Chuchu? Chuchu is grandchildren. Oh, alright. Come in. Korang, jangan nak melopong je, eh. Tolong angkat beg akak buat naik atas. Faham? Right. Sorry. Cepat. Aduh, dah lah berat macam ni. Penat tu tak ada. Itulah. Ambil ajaib tak boleh. Jom. Abang, pegang sini. Sekejap lah. Ini namanya ujian, bukannya penyesaan. Faham? Actually, this is for you. Oh, this is just what I need. Thank you very much. Welcome. Oh, I'm sorry. Would you like to have some? Oh, no. This chu-chu-chu-chu, they're fasting. Puasa. Not drink, not eat. Oh, yeah, I've heard about it. Oh, you poor little babies. That's why you look so tired. Now I get it. Well, you know what? I don't think I'm thirsty anymore. My grandchildren, this is Daniel.
Dian. Daniel, Dania and Dian. Yeah. Oh, what lovely names. Tok, siapa dia ni? Inilah tetamu Tok Wan. Namanya Ashley. She stay here for 1 month. Ashley, drinks. Oh, thank you. You're welcome. So, this is your room. Oh, wow. So, you stay here until next month? Yes, that's the plan. I'm staying here for 1 month. You know, I must say, this room is beautiful, very neat and clean. Yes, this is the right room. Some people, they don't want to stay here. Oh, I see. Well, here we go. Would you like to help me unpack? Let's turn this around. There we go. Dania, tengok ni. Dia punya baju muat lah. Eh, Dian? Ini kan baju kakak. Jangan pakai, letak balik. Actually, I want to go shopping at the shop. Oh, can I go with you? You're not tired? No, not really. I want to take more videos of this place. In that case, you change this. Ramadan, not good man, see you sexy sexy. Oh, okay, sure, I don't mind. Okay, thank you. Tok Wan, nak ikut? Nak ikut juga? Kamu duduk sini. Tadi kata puasa. Ha? Yang ikut, duduk rumah. Dia nak beli something. Please lah, Tok Wan. Tok Wan kata duduk rumah. Faham tak? Okay, you change first. I wait outside. Okay. Alright. Mat, macam mana meniaga? Boleh, baiklah. Ah, baguslah, alhamdulillah. Ah. Actually, Samia. This is sugar. You hold this. All right. Samia, Samia. Sugar. Oh, what's this? This one, anchovies. This one, asam jawa. Wow, this thing smells, Tok Wan. Oh, smell. Huh. Salted fish. Salted? Very smell. Oh, salted. Oh, yeah. This thing smells, yes. Tok Wan. After cool, very delicious. Delicious? Yes. Okay, I want to take this one. Eh, Tok Wan. Mat. Kerja angkat ke tu? Kerja angkat ke? Dia ni student penyekaran. Oh. Jadi dia pilihlah kampung kita ni, ha. Jadi dapatlah pada Tok Wan. Oh, untunglah Tok Wan. Yelah. Dapat. Cucu angkat instant muka macam Mak Saleh. Eh, untung apanya. Dia belajar bahasa kita. Kita belajar bahasa dia, kan? Betul, itu dia. Sudah, Tuan? Yelah. Tok Wan, can we cook spaghetti later for dinner? Tok Wan? I'm sorry. It's okay. Are you all right? Hi. All right. My name Salwa. Salwa. You who?
I'm Ashley. I'm a transferred student from London. Apa fad? Transferred student. Student. Oh, student. Good. You student. I no student. I kahwin. Apa kahwin ni? Aduh. I wait to marry. Oh, you're getting married? Oh, congratulations. No, not married. Today. Later. Later. Amboi. Berabot sungguh orang putih kau ni, Salwa. Lah, tuan. Bukannya selalu. Lagipun, apa salahnya kalau cuba? Actually, come here. Alright. Wait here. Tuan. Kenapa Mak Salih tu datang waktu bulan Ramadan? Biarlah. Lagipun, bukan dia kacau kamu pun. Yelah, memanglah. Tapi, nanti kalau dia makan nanti depan orang macam mana? Ha, orang puasa tau. Ish, kamu tu. Dia lebih bijak daripada kamu tau tak? Ha, kamu jangan risau. Dia tahu hormat. Faham tak? Mananya tak risau. Kawan ni risau. Bukan apa, takut orang kampung ni bising. Mengata dekat Tok Wan lah. Tak senang hati dengan Tok Wan. Nanti Tok Wan yang salah. Tok Wan yang susah. Orang kampung mana pula ni? Setahu aku, mak engkau tu. Ha, yang selalu buat kecoh-kecoh. Ha, mulut laser. Macam ni lah, Sawa. Kamu jagalah mak kamu tu, eh? Yalah. Macam itulah yang dia cakap, Mak. Dia cakap macam tu. Ha, Mak. Depan muka orang ni dia cakap, Mak. Hei, you, Mak. Depan muka, Mak. Macam ni. Ha. Dah kenapa si Wan tu berlagaknya? Tengok aku heran dia ada anak angkat Minah Saleh tu. Slow-slow sikit. Dia orang dengar. Lepas tu kan, Mak. Perempuan tu kan, orang Minah Saleh tu, dia kulu kile dengan kamera. Tak tahulah, Mak, apa yang direkodnya. Lepas tu video-video tu. Ha, dia nak buat apa? Dia tak tahu lah. Bahaya. Ha. Itu yang aku tak berkenan. Itulah dianya. Wan ni dah kenapa dia biarkan. Dia biarkan orang luar buat suka-suka hati. Wan dia ni dah kenapa? Tahulah. Tak apa, Mak. Mak sabar je. Relax je. Apa-apa Sawah tetap kat belakang Mak. Penyokong. Tak apa. Kita tengok aja apa yang dia buat. Kalau dia buat suka-suka hati benda-benda bukan-bukan, siap dia. Aku kutil dia. Tengoklah, Wan. Tengok. Alright, I'm going to introduce you to my favorite woman, which is Tok Wan. Hi, Tok Wan. Hi. Why you record me? I'm shy. Oh, come on, don't be shy. Say hi. Hi. So, what are you cooking today? You? Oh, it's very delicious, but it's very hot. Malaysia people love eat spicy food. Apa tu orang cakap tu? Satu Malaysia suka nasi ayam. Ooh, pandangnya Tok Wan cakap bahasa orang putih. So, this is chicken rice. Wow. Smell. Sedapnya kalau dapat makan ayam. Tolong, sedapnya. No internet connection. Aduh. Mana pula wifi ni? Mesti tukar password. Coding pun tak boleh ni. Confirm. Kejap.
Assalamualaikum. Tok Wan. Tok Wan. Assalamualaikum. Salwa datang. Waalaikumsalam, Salwa. Kenapa, Salwa? Saja datang nak sembang dengan Tok Wan. Yelah, kita ni hidup berjiran tapi lama Salwa tak datang borak-borak sembang-sembang dengan Tok Wan. Apa yang nak disembangkan? Pasal mengupat, Tok Wan tak mau dengar ya. Ini bulan puasa. Jangan buat benda-benda yang tak sihat. Ya apa Tok Wan ni? Tuduh orang datang nak mengumpat pula. Mana ada? Salwa ni sebenarnya sangat pentingkan jiran-jiran. Yelah, kita hidup ni masyarakat. Mana boleh pentingkan diri? Kena ambil berat, betul tak? Eloklah tu. Memang bagus ambil berat pasal jiran ni. Ni ha? Mak kamu mana? Mak pergi kedai. Tok Wan. Birthday Tok Wan bila? Birthday Tok Wan? Kenapa dengan kamu ni? Tak ada apa. Kan Salwa ni suka ambil berat pasal jiran. Tok Wan tak tahu birthday Tok Wan. Tok Wan hanya tahu mati saja. Alamak. Birthday tak ingat. Tarikh mati belum lagi. Kalau macam tu nak tanya soalan apa ni? Kalau macam tu, Tok Wan. Bila tarikh anniversary Tok Wan dengan arwah dulu? Hei! Kamu ni kenapa? Dah 20 tahun suami Tok Wan meninggal. Kenapa? Dah tak ada soalan lain ke? Ada. Apa dia? Apa wifi password Tok Wan? Tok Wan saja tukar password. Kenapa? Tok Wan ni wifi password pun nak kedekut. Salwa, Tok Wan bukan kedekut. Tok Wan tak nak cucu-cucu Tok Wan gunakan main Facebook, main internet 24 jam. Faham tak? Kalau macam tu, Salwa ni bukan cucu Tok Wan tau. Jadi Tok Wan bolehlah bagi wifi password tu dekat Salwa, betul tak? Eloklah. Kamu tu bukan cucu Tok Wan. Kalau cucu Tok Wan, habis teruk jadinya. Dah, bawa sini. Okey. dah dapat dah Tok Wan. Terima kasih Tok Wan. Semoga Tok Wan panjang umur rezeki. I love you. Bye. Kejap Tok Wan. Tok Wan, siapa Minah Saleh tu? Minah Mat Saleh tu. Nama dia Ashley. Dia tu student daripada luar negara, daripada London. Kenapa kamu ni? Tak ada apa. Saja tanya. Mana dia? Dia ikut cucu Tok Wan. Dia jalan kampung-kampung ni. Okeylah Tok Wan. Okey, bye. Nak reply email penting. Bye Tok Wan, bye. Terima kasih. I love you. Wih, pentingnya email ni. Banyak betul nak reply. Bye Tok Wan. Yelah. Waalaikumsalam. Beli apa tadi? Bahan ni untuk muka nak masak sekarang kan? Ya. Dengar kata Cik Lan pergi Kuala Lumpur tengok cucu, bila balik? Semalam saya balik. Mesti seronok kat Kuala Lumpur tu kan Cik Lan kan? Memang seronok. Dapat tengok cucu. Bilalah Cik Oda ni nak ada cucu kat Kuala Lumpur tu kan? Apa lagi? Kahwinkanlah Salwa tu cepat-cepat. Memanglah. Tengah usahakan Ella nak cari jodohkan untuk Salwa tu. Tapi kan, kalau Oda kahwin dulu, tak salah kan? Tak salah. Kalau ada calonnya. Calonnya dah ada. Apa lagi? Cilan. Malulah pula. Takkanlah pergi nak cari timba lah pula. Oda, kalau dah jodoh kita, tak kisahlah siapa pergi, siapa timba. Saya nak beli barang sikit. Saya belum masak lagi ni. Yeah. Assalamualaikum. Malam-malam pick up lah orang tu.
Dari mana Tok Wan belajar cakap bahasa putih? Itulah kamu semua. Suka sangat pandang sebelah mata pada Tok Wan. Kita orang bukan pandang sebelah mata. Tapi selama ni Tok Wan tak pernah pun cakap orang putih dengan kita orang. Kalau Tok Wan cakap dengan kamu, kamu tak pernah nak faham. Ha? Tak mau dengar cakap Tok Wan? Alah, please lah Tok Wan, bagilah tahu. Begini, sebenarnya dulu Tok Wan bersekolah dengan British. Jadi, kena cakap orang putih, bahasa Inggeris. Pandai tak pandai, boleh tak boleh, kena belajar. Ha, kena cakap. Faham? Daniel, are you all right? You know, I have a little brother. And his name is Daniel too. He's a very quiet person, just like you. Quiet? Yeah. You know, ever since I've arrived, Daniel has not spoken a word to me. I'm guessing he's shy. But, Daniel, you don't have to be shy with me. I've been here for quite some time now. It's okay. He's not shy. Yeah, all right. You know, I've been thinking. I think I want to try and puasa with all of you tomorrow. Is it okay? You sure? Yeah, why not? I mean, I've done it before. Why? Well, technically, I was fasting for medical reasons. I had to go for a minor surgery when I was a kid. And because of that, I could not eat for 12 hours before the surgery. I could only drink water. But you're not same now with us. We cannot drink, cannot eat for 14 hours. Yeah, I know. But can I try? I mean, I've been doing a lot of readings about it. And it's actually, it has a lot of benefits that we can get when we fast. It's very good for getting rid of all of the toxic in our body. It's correct. Boleh ke orang bukan Islam puasa Tok Wan? Of course. Disebabkan Ashley nak sahur esok, Ashley kena tulis menu untuk sahur, ya? Okey? Okey. Tok Wan nak Ashley yang cabut. Ashley? Me? Seriously? Very seriously. Okay. What this? Yeay! Dia menang lagi! Hah? Apa ni? Telur. Telur 2 biji. Separuh masak. Hei adik, tak kenyal lah kalau macam ni. Dah lah daripada subuh sampai lah maghrib. Menyusahkan orang lah adik ni. So, what are we having for tomorrow? We are having half boil it tomorrow. Oh, fantastic. Alah tu, lain kali adik tak payah undi lah. Mana aci macam ni? Eh, peraturan tetap peraturan. Selagi adik kamu puasa, dia boleh menulis apa menu yang dia nak sahur besok. Faham? Yelah. Relaxlah, abang. Kita kan ada beg ajaib. Hah? Beg ajaib? Apa ada dalam beg ajaib tu? Entahlah adik ni. Kak Nia pun tak tahu apa beg ajaib tu. Haalah, abang pun tak tahu pasal beg ajaib tu. Alah, adik ni ada-ada je kau buat cerita. Something fishy is going on. Then I better not interfere and head to bed now. Don't forget, you set your alarm. Yeah? Oh yeah, what time is sahur? Oh, 5 a.m. Oh, then I should really head to bed now. Good night. Okay, good night. Want to sleep now? Tapi dia tak ngantuk lagi. Alah, jom je lah. Good night, Tok Wan. Good night.
Dana, nak ke mana? Tok Wan tak habis cakap lagi ni. Tok Wan, Dana ngantuklah. Besok lagi sama sembang eh. Okay, bye. Good night. Aku tahu. Ada saja yang tak kena tu. Ha? Sebenarnya nak ponteng puasa ya. Puasa baik ajaib lah. Tak apa. Nanti kalau aku jumpa beg tu, siap dia. Tengok tu. Ish. Aku yang masak, dia yang penat eh. Tinggal eh. Tok Wan. Ha, kenapa? Keisy tak nak bangun. Dia tengah gosok gigi. Apa sebab kamu tak nak tunggu adik kamu gosok gigi? Nanti sampai ke imsak dia gosok gigi tu. Alah, dia kan dah besar, Tok Wan. Dia boleh buat sendiri loh. Tolonglah Tok Wan. Tolong tengokkan adik, eh? Ni ha, Tok Wan nak pergi kejut Kak Ashley pula, eh? Yelah, yelah. Good morning, Ashley. Ashley. Good morning. Good morning. You like sahur? Come, join. Kenapa Daniel tidur tak boleh? Kak Ashley tidur boleh je. Kak Ashley ni baru nak belajar puasa. Kita tak bolehlah nak paksa dia. Dian tu baru belajar puasa okey je. Eh, mana boleh? Kenalah kejutkan. Dian, bangun sayang. Ni dah nak masuk imsak. Kamu ni nak puasa ke tidak? Nak. Kata nak makan telur tu. Makan. Semalam dah janji yang nak telur. Tok Wan, imsak tu apa? Imsak ni masa hanya beberapa minit saja sebelum mula puasa. Jadi dia hanya bagi warning pada kita. Kita kena cepat-cepat makan sebelum azan subuh. Kalau masuk subuh? Kalau masuk subuh, kalau kita makan juga tak bolehlah, maknanya tak sah. Oh God, I really don't know how you guys can do this right for 1 month. Don't worry, you will get used to it, okay? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pala. Ingat siapa? Ya, tahu. Pala ni dari mana? Kebetulan lalu depan tu. Saja singgah nak tanya khabar. Oh, baik. Panas. Itulah, penatlah. Ha, kalau Tok Wan tak ada kan boleh buka beg ajaib. Eh, kurang. Tok Wan dah balik. Alah. Inilah peluang keemasan kita untuk beg ajaib. Betul. Undur. Nya, Pak Lan, bila sampai dari KL ni? Semalam. Oh ya ke? Cucu macam mana? Sihat? Alhamdulillah, semuanya sihat. Ni. Pia, ya. Apa khabar? Eh, saya sihat. Cucu-cucu pun sihat. Hari ini buka puasa apa? Eh, macam biasa je, Pak Lan. Yalah, masak untuk cucu-cucu. Makanan budak-budak je. Tahu lah bulan puasa ni, asyik buka puasa di kedai je. Nak juga rasa. Ya ke? Aduh, panas.
Aduh, panas ha. Ni ha, belum siap lagi saya nak angkatkan baju. Nanti kejap hujan ke apa, susah nanti. Yelah. Okey, line dah clear. Jangan buang rata-rata. Letak balik dalam beg ni sampah ni tau. Okey. Kak Nia, macam mana nak baca doa buku puasa? Bismillah je. Bismillah. You guys came back. So, how was school today? Okay, sister. Alright, well, what are you guys up to? Ooh, shall we find something fun to do? I'm starving. I need to do something to distract myself. Shall we? What do you like doing? Bila masa kamu balik? Tuan tak perasan pun? Baru je. Tuan tengok macam-macam je muka kamu ni. Mesti ada apa-apa ni. Actually, I'm going out to buy some fish. You want to follow me? Ooh, yes, please. Yes, good. Ooh. What? I'm sorry for stepping on your bread. Come, come. Cheese. Cheese. Siapa punya ni? Tok Wan dah agak? Ini dia. Kamu naik atas. Faham? Macam ni, ya? Habis. Cepat! I'm sorry. Sekarang kamu tengok. Apa yang tuan bawa ni? Mok. Mok kan? Disebabkan kamu tak puasa, kamu kena denda. Sekarang Tok Wan nak kamu mop juga rumah Tok Wan. Faham? Tok Wan nak tanya kamu. Ada berapa tingkap dalam rumah Tok Wan? 6, 8, 11. Cuba kira betul-betul. 8, 8, 8. Ada 8. Sekarang Tok Wan nak. Faham? Faham. Tapi ingat, jangan gunakan washing machine, ya? Tapi, kalau tak boleh guna mesin, nak guna apa? Hei, jawab pula. Gunalah tangan. Ha? Kan denda. Dah, dah, dah. Mak, tuan nak pergi kedai beli ikan, ya? Actually, Tok Wan, I don't mind staying to help them. We go to buy fish. They do that. Okay? But I... No, but. They naughty, I punish. You naughty, I punish. I naughty, I must punish. Okay? Come, let's go. Come, go. Sorry. Sarwa? Sarwa? Ya, Mak, kenapa? Ya, ni, ni. Dah sampai! Cepatnya. Apa tu? Adalah. Dah sampai! Yeay! Saya baik sama dengan baju macam dia. Sama. Baulah boleh jadi orang putih. Dia ingat dia seorang je orang putih kat sini, kat kampung ni. Aku boleh lah. Cantik. My name is
Salwa. Salwa binti Aceng. Tak glamour nama tu. Tukarlah. My name is Salwa binti Aceng. Biar ada dua orang putih kat kampung ni. Nantinya. Tok Wan lepas ni tak boleh belagak dengan kita. Siapa nak ikut Tok Wan pergi suar? Salwa, fashion apa yang kau pakai ni, ha? Inilah fashion orang sekarang. Kita ni kena ikut peredaran zaman, ha. Style orang sekarang macam ni lah, Mak. Fashion orang sekarang pun takkan nampak perut macam ini, nampak lengan macam ni, ha. Alah, Mak ni macam tak pernah muda je. Bang, tu. Siapa tu? Tok Wan dengan Mak Saleh tu. Tapi kenapa dia pakaikan budak Mak Saleh tu tudung macam gitu? Tak, Mak tanya. Jom kita tanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, hi. It's you again. Oh, wow. I really like what you're wearing. Hi. I like it too. Me too. Neighbor di sana. Tak nak ke surau ke? Memang kita nak ke surau. Tu, neighbor sebelah tu dah mengucap dua kalimah syahadah ke? Ish, neighbor di sana tak baik tau. Ha, cakap macam tu pada neighbor di sini. Bukannya apa. Kalau dia dah mengucap tu, alhamdulillah. Tak naklah dia permainkan agama kita tak baik, berdosa tau. Ha. Tak baik cakap macam tu. Apa salahnya? Dia nak pakai apa pun tak salah. Dia pun bukannya orang Islam. Pakai tudung macam ni kan? Ha, dia tu cuma nak tengok kita semayang terawih saja. Tak salah. Kalau dia nak tengok kita semayang terawih, tak salah. Tapi cara dia bertudung tu, nampak rambut dia yang coklat tu, itu aurat tau. Salah, haram di sisi agama. Ha. Apa salahnya nampak sikit-sikit ni, ha? Kalau tutup di sana tukar, ha, dengan ketat-ketat, dengan pendek macam tu. Tak kuasalah saya nak tengok. Is everything all right, Tok Wan? It's okay.
not okay. Oh, what's wrong? Ah, nothing. Come, go. Oh. Kenapa dia buat macam ni? Apa salah orang pula? Yelah, nampak macam ni tempat ini semua-semua ni nampak? Imak yang cakap pasal dengan dia. Orang pula kena. Itu peri tu apa? Oh, biarlah ni. Ni orang stres sekarang. Stres sekarang tak apa. Ni, perut ni. Itu tutup ni, ha, ni. Okey, ingat kita semain dua kat aja. Lepas tu kita main kat sana. Well, that's Dania and her friends. I guess they're planning something, I'm not sure. Yang bagi tahu sesiapa kita kena jalan ke dunia sesuai. Ya. Actually, come here. Pass. Calling come, come. Let's go. Yes. But why? Let's go. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Balan? Balan seorang saja ke? Sementara waktu ni saya seoranglah. Dengan siapa lagi? Itu siapa? Oh, this is actually transfer from London. Actually, this is Tok Lan. Oh, hi Tok Lan. Hello, actually. Tak apalah. Pak Lan, saya masuk dulu eh. Nanti tak elok pula orang tengok eh. Pak Lan. Lepas terawih nanti, saya tunggu Pia di sini ya. Saya teman Pia balik. Eh, tak apa, tak apa. Askar saya ramai. Dia sentiasa tunggu saya. Apa yang makan next? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Orang datang beli buat amal ibadat. Ha, ni dia tak hormat orang tengah jemaah ke dalam masjid. Ini buka. Hoi, buat apa tu? Mengumpat ke anak-anak? Kau diam. Kau tahu ke tidak? Orang mengumpat. Ha, jom solat. Memang nak solat. Assalamualaikum. Pandang muka. Pandang muka. Eh? Cepatlah muka. Ya lah. Terawih. Ya. Right now, I am located at the surau and I'm witnessing them doing the Tarawih prayers. That's what they do during the holy month of Ramadan. This is the men's section. Let's head over to the ladies' section. Here we go. So, that's the ladies section. This is what they do during the holy month of Ramadan. They cannot share rooms, they have to go separate ways. So, the ladies section at one area and the men's section at the other area. So, this is what we call Tarawih prayers. I hope all of you are having a great day today. I'll see you on my next vlog. Dania? Shh, come here. Where are you going? I want to go there, play with friends. You want to join? You mean like games? Yeah. Oh, all right. Okay, sure. Why not? I have to make sure it's there.
tired? Yes, I'm still tired. I'm tired too. But I can't wait to update this on my blog. I actually recorded all of this. Whew, tired. And finally we are here. Well, Dania, thank you for taking me with you. I had so much fun. We should do it again, all right? Yes, but you cannot... Oh, hi, Tofuan. Guess what? Dania took me with her friends to play Barling Sleeper and we had so much fun. Really? Very good. But right now, I need to do... To do this, sneak away, away, yeah. Huh? Pergi main-main. Abang balik sleeper. Kalau Tok Wan balik sleeper kat kamu macam mana? Nak? Nak tak nak kan? Sakit kan? Sakit kan? Asyik sakit, eh? Oh no. Oh no. Hi guys, I feel bad today. I went out to play with Dania while the rest of the family are praying. Well, I didn't think that Tok Wan would be mad about it. How silly of I should have said no. Poor Dania, she's getting punished because of this. But I did not. I mean, it's not fair. I should be the one getting punished. I'm the adult after all. But I guess that's just how they raise their own children, you know? By being responsible of their own actions. Well, aside from that, I always wonder, what is going on in Daniel's mind? He's awkwardly very quiet and has never spoken a word to me ever since I got here. I wonder. Magistrate. Hello. How are you? I'm fine. Thank you. Pardon me. Apa? Pardon me. Eh, kenapa budak tu cakap sorang-sorang dekat pokok? Jom. Excellent and brilliant. Oi, kau kenapa cakap dengan pokok sorang-sorang? Gila eh? Tentanglah rumah kau ni ada awet masalah. Boyo je nak cakap London. Weh, bagilah balik pokok aku. Cantik agama ni. Bagi aku ya. Sedar sikit weh, kau tu Melayu makan macam ada hati yang cakap orang putih. Weh, geng. Nampak tak rumah sikal lu? Wish, basikal aku lah weh. Bagilah balik. Taxi. Weh, bagilah balik basikal aku. Weh, bagi ya. Hey, lari. Sakitnya mata aku dengan orang tua berdua ni. Boleh pula berdating depan rumah ni. Hari baik bulan baik ni. Ya Allah, berhari mata aku menengoknya. Go catch it, go catch it, go! Betul ke si Odah tu suka kat aku? Ya. Odah ni memang sesuai dengan Pak Lan. Pak Lan, Pak Lan tak nak ke meminang dia? Biar saya yang aturkan. Tapi sebenarnya... Apa sebenarnya saya faham. Orang lelaki ni memang tak boleh hidup sendiri. Dia mesti ada yang menjaganya. Lainlah macam saya ni. Saya ni ada cucu-cucu. Ha, jadi tak sunilah saya.
Kalau boleh, aku... Dahlah, jangan nak fikir. Benda yang baik ni, eloklah kita cepatkan. Hmm. Sawah, dengar tak ni Mak cakap ni? Benda Mak ni? Bangunlah, bangun. Tengok ni, tengok. Cepat. Tengok orang tu, tengok orang tu. Nah, tengok ni. Ni Mak. Ha, tengok apa? Tengok ni dulu. Apa benda ni? Vlog. Rumah Mak Saleh tu punya. Apa log? Vlog. Ha, itulah dia. Orang suruh pasang wifi tak nak. Nak bagi tengok tidak? Ni, gambar kita ada ni. Kenapa dia buat macam ni gambar kita sekali ada ni? Ni budak ni tak boleh jadi ni. Ha, macam-macam dia buat ni. Tapi cantik juga kan? Jalan, jalan. Musuh bilik yang mana ya, Mak? Tak nak tengok tadi. Tak nak. Wifi dalam bilik lagi dapat. Nantilah aku pergikan. Aku balik dulu eh. Eloklah tu. Nanti tak elok jiran tengok ni. Dahlah, saya masuk dulu ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampai hati. Kok dia pun tak suka dengan kita? Tak payahlah dating terang-terang dengan orang sebelah tu. Kamu ni udah suka sangat fikir bukan-bukan. Aku dengan Pia tak ada apa-apa lah. Kawan aja. Tak payah nak cover line sangat. Aku ni bukannya buta. Aku ni pun tak bodoh. Masa bila pula aku kata kau buta? Sudahlah udah. Aku balik dulu lah ya. Lagi lama aku cakap kau ni, lagi mengarut nanti. Oh, kalau kita cakap, awak kata kita ni mengarut. Ha? Kalau orang tu yang bercakap, tak mengarut ke pula? Ayuh dah, bunyinya macam cemburu je. Tak cemburu lah. Kita pun tak heran tak nak layan. Salah pintu. Alright, now while Diane and Daniel works on the garlic, Tokwan, would you help fill this pot with water? Okay. With water? Yeah. A little bit more? Alright, now. Okay, thank you. Welcome. This is chili api. Oh, at this? Yeah. Oh, all right. Yes, of course. My favorite now. Okay. Yahoo! Apa betul? Ish, udah ni. Kau ni bikin peranjakan aku lah. Nanti aku nak perlahankan ni sikit. Ni ha. Actually ni ha. Dia nak masak aglio olio. Apa benda tu olio-olio tu? Alah, dia tu macam ni. Goreng. Tapi dia tu mesti masalah. Haa, bagus. Engkau ni apa hal datang sini? Saja je. Aku ada buat lebih kuih. Aku datang sini lah entah. Mimpi apa pula yang kau buat kuih ni? Mimpi apa ya? Hari baik bulan baik ni nak sedekah kena mimpi juga ke? Tak apa. Mangkuk tingkat ni aku nak balik. But take your time. I'm not rushing, okay? Jangan risau. Aku akan hantar balik bekas kau tu. Pandai pula kau speaking, eh? Mak, may I borrow your toilet, please? Okay. Go there. There. Yeah. Okay. Alhamdulillah lega. Okay lah Wan, take your time ya. Yeah? Not rushing, okay? Okay. Bye-bye. Hi, Daniel. What happened? Where's your bicycle?
Kau kenapa cakap dengan pokok sorang-sorang? Gila eh? Tentanglah rumah kau ni ada awet masalah. Poyo je nak cakap London. Weh, Gen. Nampak tak rumah basikal tu? Basikal aku lah, weh. Batu nak balik. Fiksi. Eh, lari. Daniel, are you alright? You know, you can always talk to me. If you have any problems, let me know. Maybe I can help. But people take my bicycle. What? Oh, no. We have to get it back. Don't cry. Don't be sad, okay? We'll find a way. Don't be sad, Daniel. We'll find a way. Don't let it get to you. Hey, hey! Mana Samseng, ha? Yang hebat sangat? Bully cucu aku ni, ha? Mana dia? Dia bawa rombongan cekia lah, weh. Macam ni lah, Tok Wan. Kalau Tok Wan, anak kita orang bagi tahu satu kampung yang cucu Tok Wan ni gila, cakap dengan pokok sorang-sorang, baik Tok Wan bagi basikal ni dekat kita orang je. Tok Wan kan kaya, banyak duit. Oh, senang yang kau cakap. Kaya, banyak duit, mesin ni kau. Ha? Apa dia yang kecoh ni? Tak ada apa-apa, Tok Lan. Kita orang simbang-simbang je. Sembang-sembang. Kau dah rembat. Ha, basikal cucu aku, kau kata sembang. Ah, sekarang kau sembanglah. Main sini. Sinilah. Ha? Mana basikal kau orang? Ha, ambil. Jangan bagi saya dengar lagi kau orang kacau dia. Faham? Faham. Sekarang ni, pergi ke surau. Terawih. Pergi. Terima kasih, Tok Lan. Sama-sama. Ha, lain kali, kalau dia orang kacau lagi, bagi tahu Tok Lan. Ha, sekarang, mari kita ke surau. Mari. Ya. Ya, tu lah, bang. Satu sampul, letak dua, ya. Tutup elok-elok. Kalau letak lima, sudah. Oh, banyaknya. Tengok, cek. Cek. Ah. Okay. Dua betul. RM2. Betul kita kelipkan. Nanti orang tu bergembira. Mm-mm. Ooh, what are this money for? Every year during Raya, we give money to children. All people like me. Like tradition. No. Tradition. Ah, I see. Wow, this looks fun. Ah, I've got a brilliant idea. I should record this on my camera. Wait, yes. Don't go anywhere. Dia nak ambil gambar. Kita semua. Rambut tak elok-elok. Ah, biar dia cantik. Kau tahu. Guys, huh? Have you seen my camera? Huh? Camera? Kids, have you seen camera? No. No. Okay. Nah, ni mesti dia ni. Tak, dia tak nampak kau kamera tu. Apa tu siapa? Ha, tante. Mesti Cik Oda. Kan Cik Oda datang rumah kita semalam? Nia, jangan buruk sangka pada orang, ya? Kan bulan ni, ha, bulan puasa, kita tak ada putih. Jangan tertuduh, faham? Don't worry. We'll buy camera new. Okay? Thank you, Daniel. But all of the memories I've recorded since I got here is in there. Now I've lost them all. Ah, apa kata kita semua cari kamera Kak Asin, eh? Ah, jom, kita cari. Masuk sana, cari. Thank you.
Kenapa, Dek? Kamera satu berapa ringgit? Kenapa? Dia nak beli kamera baru untuk Kak Ashley. Kita mana ada cukup duit, Dek? Kalau kita tak beli makanan, mesti penting puasa tu, mesti kita ada cukup duit, kan? Yalah, kalau kita ada duit pun, kita beli bukan sama pun dengan Kak Ashley ada. Dia punya jantung, dah lah dia punya gambar, video. Apa kita nak beli yang baru, tak sama juga. Tak apa, Aja jangan risau. Akak tahu mana kita nak cari kamera Kak Ashley tu. Dah, tidurlah. Biasa nak sahur, kan? Rendang kerang, rendang daging, rendang ayam. Rendang apa lagi? Semualah rendang, Mak. Mana hari-hari tu setiap rendang lah. Yelah, raya sebulan. Puasa sebulan, raya sebulan. Oh, macam tu. Ha. Kalau puasa penuh tak agak? Alamak ni, kita kan perempuan. Ya. Rendang boleh kan? Mak pandai masak ke? Orang tak tanya sekarang ni. Pandai lah. Mak, ya, tengok tengok apa resepi padahal tak masak sedap pun. Si Malik lah. Sampai dah. Apa Mak ni nak makan laksa pula? Kan nanti nak siang ikan tu sawah juga. Nanti habislah kuku sawah ni rosak. Dah tak sedap dah lah. Apa nak salam nanti Mak ni. Ha? Nampak kuku buruk now. Oh, nak jaga kuku lah. Yelah. Habis nanti kamu nak makan nasi kosong aja. Ha? Tak adalah nasi kosong, masaklah nasi biryani ke, nasi merah ke, nasi tomato ke, kari kambing ke. Makut tu buat sini. Dah, tak payahlah banyak-banyak nasi sangat. Nasi goreng aja. Mommy's hot here. You like hot? I mean, I don't mind. I mean, it's always cold in my country anyway. Budak-budak ni. Bangun. Kenapa abang ingat sini? Tok Wan, kita orang tak jumpa kamera Kak Ashley. Don't worry guys,
things like this happen and you shouldn't blame yourself. But we blame them, they take your camera. Well, how would you know that? We have no proof. Nia, kan Tok Wan dah cakap, ini kan bulan puasa. Jangan suka buruk sangka pada orang. Don't worry, guys. I guess the camera is just not meant for me. Let's move on, shall we? Anyway, we've bought some ingredients to make kuih raya. Is that how I say it? Yes, kuih raya. Who wants make kuih raya? Angkat tangan. Jap. Nak tolong bawa? Aduh. Alah, terima kasih. Goncang dulu. Siapa yang kena? Tengok eh. Apa dia tu? Spaghetti kuah kacang. Spaghetti kuah kacang. Ye, dia menang. Ye, dia menang. Dia, mana ada orang makan spaghetti kuah kacang? Ye, pelik-pelik lah. Betul ke tak ada orang makan spaghetti kuah kacang, Tok Wan? Kalau orang lain belum buat, biar kita yang buat dulu. Yes, tapi it's impossible. Wah, Dede dah pandai cakap bahasa orang putih lah. Yelah, Ashley ajar. Dan Daniel ajar Kak Ashley bahasa Melayu. Yee, pandai.